Assalamualaikum semua. Jumpa lagi bersama dengan Cikgu Izan dalam Sains Tahun 6. Untuk minggu ini kita akan teruskan dengan tajuk Mesin. Mari kita sama-sama mengenal pasti dan memahami apakah mesin ringkas. Dah bersedia? Mari kita mulakan. Mesin ringkas. Apakah yang dimaksudkan dengan mesin ringkas? Mesin ringkas ialah alat yang membolehkan kita melakukan kerja dengan lebih mudah dan cepat. Jenis-jenis mesin ringkas. Terdapat 7 jenis mesin ringkas, iaitu skru, baji, satah condong, tuas, roda dan ganda, takal dan gear. Untuk minggu ini, cikgu akan terangkan 4 jenis mesin ringkas, iaitu gear, skru, baji dan satah condong. Mari kita mulakan dengan perbincangan kita. Mesin ringkas yang pertama, satah condong. Satah condong ialah satu permukaan yang disandingkan dengan kedua-dua hujungnya diletakkan pada ketinggian yang berbeza. Fungsinya, satah condong digunakan untuk memudahkan kita bergerak dan menggerakkan beban dari satu aras ke aras yang lebih tinggi. Mari kita lihat beberapa contoh objek yang menggunakan mesin ringkas satah condong. Mesin ringkas yang kedua iaitu skru. Skru ialah sejenis mesin ringkas yang mempunyai satah condong berlingkar yang dinamakan berbenang. Fungsinya, skru digunakan untuk menyatukan dan mengetatkan dua kepingan objek yang bergabung. Antara objek yang menggunakan mesin ringkas skru ialah yang ketiga, baji. Baji ialah mesin ringkas yang mempunyai satu atau dua satah condong yang tajam di hujungnya. Fungsinya, baji digunakan untuk memisah, memotong atau menggerakkan, memegang dan memberhentikan objek. Antara contoh objek yang menggunakan mesin ringkas baji ialah mesin ringkas yang terakhir, gear. Gear ialah mesin ringkas yang terdiri daripada roda atau silinder bergigi. Fungsinya, gear digunakan untuk mengubah arah dan kelajuan pergerakan bahagian-bahagian lain dalam sesuatu mesin yang lebih kompleks.
Contoh objek yang menggunakan mesin ringkas dia adalah seperti itulah tadi 4 contoh mesin ringkas yang telah cikgu terangkan. Jadi, cikgu harap kamu dapat mengenal pasti dan memahami setiap jenis mesin ringkas yang telah kita pelajari. Setakat ini dulu untuk bahagian yang pertama. Kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan untuk bahagian yang kedua pada hari dan waktu yang sama.